wabarakatuh. Salam sejahtera. So kita teruskan lagi dengan proses pemesinan kita. Teruskan kepada kita punya pembuatan cavity plate. Okey, ni cavity plate yang dah siap. Proses pemesinan tu dah siap. Okey, cuma saya akan berbagi beberapa tips. Ingat tips yang awal biasanya standard. Okey, set kita mesti ada drawing, kita mesti ada proses plan kita. Okey, dua benda ni penting untuk kita buat kerja-kerja pemesinan. Okey, kemudian setup kita punya plate ataupun komponen mengikut drawing. Data tu mesti sama supaya mudah kita nak baca. Okey, dekat cavity apa yang nak kena jaga? Okey, dekat cavity apa yang nak kena jaga? Contoh dia, okey, bila kita buat proses ni, kita ikut lukisan, mana bahagian tengah ni dia merujuk kepada kita punya screw bush. Okey, screw bush ni dia H7, lubang ni H7. Ni yang kenapa kita kena belajar dalam GDT masa kita buat lukisan tu, Geometrical Dimension and Tolerance. Okey, bila kat situ kita tengok dekat drawing dia tulis kat situ H7, lubang ni H7. Maknanya kita kena rima. Okey, yang ni mesti kita kena faham. Jadi maknanya bila kita kena tahu, bila kita rima diameter 5, berapa dia punya allowance untuk drilling. Bila diameter 10, berapa dia punya allowance. Bila diameter 20, berapa dia punya allowance. Okey, terlalu longgar pun tak boleh, terlalu ketat pun tak boleh. Okey, kalau yang 20 ni kalau biasa kita apply, kita guna 19.5. Maknanya kalau kecil diameter tu kita allowance 0.2. Kalau tengah-tengah 10, 12 kita allowance 0.3 to 0.4. Okey, lepas tu kena tengok kestabilan kita punya mesin juga. Kalau dia terlalu kuat gelong dia tu pun dia akan jadikan lubang tu besar. Yang tu mesti kena kenal mesin kita dulu. Baru kita tahu macam mana kita nak berinteraksi ataupun nak menggunakan dia. Okey, itu penting. Kemudian lubang untuk guide pillar. Okey, ni guide pillar ataupun ada panggil guide pin, sama. Ni dia punya bush. Okey, yang ni kita belajar dalam fit and tolerance untuk mengetahui berapa dimension pillar dan berapa dimension bush. Lepas tu kalau kita pasang, apakah jenis fitting dia? Yang ni kena ambil tahu. Mana dia ada jenis clearance fit, transition fit, press fit. Nanti semua ni nak apply. Bila kita buat tooling nanti, semua benda ni nak apply. So make sure anda faham macam mana dimension ditentukan. So saya cerita sikit tentang guide pillar. Guide pillar ni bila kita pegang, kita tengok dekat sini. Mungkin kamera ni tak nampak tak berapa jelas. Kita tengok dekat tempat yang dicanai ni, gerai ni, kita akan nampak satu garisan halus. Halus je, saya lukiskan garisan ni. Okey, garisan ni garisan halus, saya lukiskan untuk kat situ. Maknanya bila kita tengok, dia macam ada step. Okey, sebenarnya dimension dia tak sama. Di bahagian hadapan ni dengan di bahagian belakang ni, dimension dia tak sama. Okey, nak lagi jelas, kita rujuk dalam katalog. Kepada yang design tooling sendiri, dia akan gunakan katalog untuk pilih komponen. Itu pentingnya untuk memahami setiap komponen. Jadi bila kita dah buat lubang, maknanya kita dah rima bahagian katakan kita pakai diameter 16. Okey, yang ni kita gunakan diameter 16. Kita dah rima diameter 16. Okey, 16 ni kita boleh buat dengan rima. Kalau tak ada rima, kita boleh buat dengan CNC. Kita boleh gunakan circular pocket. Okey, pakai MA10 ke atau MA12 boleh buat rima, boleh buat lubang. Kita boleh buat lubang diameter 16. Okey, jadi bila lubang dah siap, bila lubang dah siap, kita nak uji. Gunakan komponen ni untuk uji. Okey, sekarang ni kita nak uji lubang yang kita dah siapkan. Okey, maknanya kita dah buat lubang, lepas tu kita dah bersihkan, kita dah buang dia punya, kita dah buat proses deburring menggunakan contoh deburring tools ni kita boleh gunakan. Lepas tu kita dah bersihkan. So kita masukkan kita punya guide pillar. Okey, maknanya bila masuk, dia mesti boleh masuk. Okey, kerana bahagian depan ni dia clearance fit. Okey, bahagian belakang ni dia press fit. Bila kita masukkan terus, dia akan berhenti kat tempat garisan yang saya buat tadi tu. Maknanya bila sampai je ke sini, maknanya anda punya lubang betul, mengikut dimensi yang betul. Cuma saya ingatkan kepada toolmakers,
jangan pasang. Jangan dah sampai sini, jangan ketuk. Okey, pemasangan ni akan diajar dalam dalam proses pemasangan nanti. Maknanya bush dengan pillar tak boleh diketuk. Jangan dah sampai sini pergi ketuk-ketuk, nanti dia rosak ataupun dia boleh jadi sengit. So pemasangan ni ada cara. So kepada semua toolmakers, buat machining proses, siapkan komponen, uji menggunakan gauge ni semua ataupun menggunakan bush dan pillar, tapi jangan pasang semua komponen. Pemasangan mesti kena belajar macam mana nak pasang. Okey, kalau tak dia akan rosakkan kita punya komponen, standard part ataupun kita punya plate. Okey, nah pemasangan nanti kita akan belajar dalam pemasangan. So bila kita dah uji lubang kita semua okey, okey, that's it. Bersihkan, sapu minyak dan simpan kita punya plate. Okey.